Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan, selamat menonton Hwagor channel. Yeah, apa khabar semua tuan-tuan dan puan? Khabar baik. Ya, sebelum saya teruskan berita yang gempar ni, sila subscribe ke Hwagor channel dan sila buka loceng di sebelah. Ya, terima kasih dan jom kita tengok apa yang nak dikatakan oleh Dato' Sri Najib Razak. Kenapa nasi sudah menjadi bubur? Kenapa kita terlambat dalam perkhidmatan 5G? Jom kita tengok. Wow. Minggu lepas, Najib kata, Menteri Kewangan mengaku dalam parlimen bahawa kos RM11 bilion bagi membina syarikat infrastruktur 5G, Kerajaan bernama Digital National Berhad DNB adalah lebih tinggi berbanding anggaran awal sebanyak RM7.5 bilion yang dibuat panel khas kerajaan. Ini jawapan menteri ya, dengar, tengok. Tengku Zafrul berkata bahawa laporan pasukan petugas khas 5G kebangsaan sebanyak RM7.5 bilion hanya untuk sebuah rangkaian liputan dan tidak mengambil kira apa-apa pelaburan dalam kapasiti yang diperlukan. Laporan pasukan petugas tersebut turut menyatakan bahawa kos yang dianggarkan merupakan anggaran indikatif dan bukan anggaran yang pasti tertakluk kepada beberapa andaian subjektif seperti rundingan dengan vendor. Berdasarkan anggaran yang dinyatakan juga, pelaksanaan rangkaian 5G secara kolektif oleh kesemua operator rangkaian mudah alih sedia ada berkemungkinan melibatkan kos melebihi RM30 bilion bagi negara secara keseluruhannya berbanding hanya RM11 bilion bagi DNB. Namun, CEO DNB yang juga orang kuat Ananda Krishnan memberi jawapan berlainan dalam wawancara dia bahawa kos DNB dianggar antara RM16.5 bilion dan dijangka akan naik ke RM20 bilion, jauh lebih besar berbanding anggaran awal RM7.5 bilion atau RM11 bilion yang dijawab Menteri Kewangan, termasuk kos pengurusan sebanyak RM4 bilion yang juga mengambil kira kos gaji sebanyak RM2.5 bilion bagi 600 pekerja bagi tempoh 10 tahun atau sebanyak RM420,000 setiap pekerja setahun. Wow, gaji besar. Biarpun perbezaan kos yang agak besar itu, jika ada songlap, ianya akhirnya akan terkantoi. Isu utama ialah Malaysia terlambat dengan 5G selepas pilihan raya umum 14 dan juga model pelaksanaan 5G yang diputuskan kerajaan. Negara-negara jiran kita sudah ada 5G. Sebab itu, hari ini kita boleh dapati perkhidmatan roaming dengan 5G di Indonesia, Thailand dan Singapura dengan syarikat telco Malaysia walaupun negara sendiri masih belum ada 5G. Kenapa kita terlambat soalnya? Sebab kita lebih suka tubuh jawatan kuasa kerajaan untuk buat kajian sahaja pada masa kerajaan Pakatan Harapan. Lepas itu, sekejap Kerajaan Perikatan Nasional beri lesen 5G kepada telco tempatan. Sekejap lagi, Kerajaan Perikatan Nasional batalkan pemberian lesen 5G itu. Dan sekejap lagi, Kerajaan PN kata 5G bukan keutamaan. Memanfaatkan 4G ataupun 4G sedia ada lebih penting, kata mereka. Wow. Oleh kerana kita sudah ketinggalan jauh ke belakang, pada awal tahun ini kerajaan PM berputus pada awal tahun untuk menggunakan model untuk kerajaan membiayai dan membina keseluruhan infrastruktur 5G dalam negara melalui syarikat kerajaan DNB untuk disewakan kepada syarikat telco-telco tempatan. Model monopoli single wholesale network SWN ini bukan perkara baru sebab 6 negara dalam dunia pernah cubanya untuk pelaksanaan 4G termasuk Mexico, Belarus, Rwanda, Kenya, Rusia dan Afrika Selatan. Oleh sebab model ini lemah, 3 negara iaitu Kenya, Rusia dan Afrika Selatan telah batalkan usaha mereka manakala baki 3 negara Belarus, Rwanda dan Mexico mengalami pelbagai lagi masalah kelewatan, ketidakcekapan servis dan kerugian bagi usaha pelaksanaan 4G mereka. Susulan itu, hanya Malaysia satu-satunya sahaja dalam dunia yang gunakan model ini bagi pelaksanaan 5G. Oh my god.
Lain-lain negara dalam dunia gunakan model seperti yang digunakan oleh Kerajaan Barisan Nasional dahulu dalam pelaksanaan 3G ataupun 4G, iaitu menawarkan lesen kepada telco-telco tempatan melalui tender. Selepas menang tender dan membayar harga lesen kepada kerajaan, telco-telco pula akan bersaing untuk berlumba-lumba untuk membina infrastruktur dengan kadar yang paling laju, servis paling baik, paling murah ataupun liputan yang paling luas bagi menarik pelanggan. Wang lesen yang dibayar kepada kerajaan ini juga antara sebab kerajaan BN dahulu mampu memberi 1.7 juta netbook One Malaysia masa dahulu. Jika dulu kerajaan dibayar wang oleh telco, kerajaan perlu keluarkan duit dulu untuk bina infrastruktur dengan modal SWN hari ini tanpa mengutip satu sen pun. Biasanya syarikat swasta yang bersaing antara satu sama lain adalah lebih cekap dan laju berbanding syarikat monopoli kerajaan. Selain memastikan infrastruktur boleh dilaksanakan dengan kadar paling laju, persaingan telco juga akan memberi pilihan kepada pelanggan. Jika kos sesuatu telco kurang baik, servis pelanggan tidak baik atau signal lemah di rumah, mereka boleh tukar dengan mudah ke telco lain tanpa keperluan tukar nombor mobile. Tapi, dengan pelaksanaan secara monopoli DNB ini, pelanggan tak ada pilihan jika servis network di sesuatu tempat adalah lemah. Tukar ke telco mana pun, servis network tetap lemah kerana nyanyi network yang sama. Seperti yang saya sudah tulis beberapa kali sebelum ini dan seperti apa yang saya bahas dalam parlimen beberapa minggu lalu, Najib kata, saya amat bimbang bahawa Malaysia akan ketinggalan lebih jauh ke belakang sekiranya pelaksanaan 5G di Malaysia melalui syarikat monopoli DNB ini. Jika kita gagal, impak ekonomi mungkin triliun-triliun ringgit besarnya sebab ekonomi masa depan semakin beralih ke digital. Namun, nasi sudah menjadi bubur. Kerajaan PN sudah putuskan dan tubuhkan DNB. Kontrak bernilai sebanyak 11 bilion ringgit sudah diberi dan duit berbilion sudah dibelanja. Oh my god. Nabata kaedah ini pun terlambat melainkan negara mahu lebih lewat lagi untuk melaksanakan 5G ataupun sudi membazir berbilion-bilion ringgit yang sudah pun dibelanja. Sebab itu, saya sekali lagi seru bahawa syarikat telco-telco tempatan diberi peluang untuk membeli sebahagian saham dalam syarikat DNB dan diberi peranan untuk mengurus dan memantau DNB agar pelaksanaan 5G adalah lebih terjamin. Selain kerajaan mendapat wang serta-merta untuk bantu rakyat dalam pandemik ini dengan penjualan saham tersebut, syarikat-syarikat telco adalah lebih berpengalaman dengan pelaksanaan infrastruktur telco, lebih memahami keperluan pelanggan dan akan lebih mementingkan infrastruktur rangkaian yang cekap dan laju. Sebab syarikat-syarikat telco faham bahawa jika DNB gagal, mereka juga akan gagal pada masa depan. Jika DNB gagal dan akibatnya negara mengalami kerugian impak ekonomi bertriliun-triliun ringgit besarnya untuk tempoh 10 tahun depan, siapa nak tanggung? Nota, pada ketiga ini, Menteri Kewangan kata mereka tiada rancangan untuk menjual saham kepada telco-telco tempatan seperti disaran saya dalam parlimen bulan lepas. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini. Apakah pendapat anda semua, tuan-tuan dan puan? Sila beri komen anda di bawah dan kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Untuk ini, sila subscribe ke Hwagor channel sekarang untuk dapatkan berita yang selanjutnya pada masa depan dan terima kasih. Sekian. Jumpa lagi.